Ah, yes. Are we live? Yes, we are Yay! live. Hello, year 3 bestari and year 5 bestari. Welcome to my Saya class. Kena bagi link lah. Yes, I know. Sekarang ni tengah buka link WhatsApp daripada YouTube tu. So, dah ada belum notification kat sini? Belum. Belum. Kalau tak ada, tak apa, biar lu. Home. So now we are going to look at your videos. We are going to look at life. Guys, hari ni hari PDPR terakhir kita, guys. Kenapa terakhir? Sebab minggu depan dah buka sekolah. Copy, get shareable link. Pergi dekat 3 Best Study WhatsApp group. Bagus juga Fatih tahu proses-proses ni. 3 Best Study Zoom. 3 Best Study 4 March Zoom. Jom kelas bahasa Inggeris. Sub. Salin. Copy. Copy balik. Bagi 5 Best Study. Kenapa? Kelanggar? Yes. Alright. Cuma nak tunggu orang masuk. Nak tunggu orang masuk, kena tengok sini, tak boleh tengok sini. Kang tengok sini kan tak dapat nak mengajar. Tapi dia tak update lah, pelik lah. Haa, ah, dah, dah ada. Kalau saya pakai baju warna hijau, lepas saya duduk belakang tu, jadi tak orang. Saya pernah try, badan saya terpotong, hilang. Tapi badan je lah sebab kita pakai baju kan. Maksud tak sama ke macam mana? Ui. Macam tak sama. Macam gerakan dia tak sama. Dia lambat. Ah, memang. Dia akan lambat 6 saat daripada yang sebenar. Tujuan dia supaya kita dapat mengesan kesilapan dan kesalahan. Kena tengok sini. Tu nombor dia kosong lagi kan? Mana belum lagi lah. Orang belum tekan lagi. Asal. Ah, tu dah dua. Yes, we already have 2 people in the house. Hello. Selamat tengah hari. Good afternoon. Nah, dah tak morning dah sekarang ni. Dah afternoon dah. Selamat tengah hari. Okay, lepas tu sekarang ni kita akan buka kelas untuk year 3. Mesti orang terkejut. Eh, asal Fatih ada kat dalam video ni. Diorang tak tahu awak kat sini. Diorang ingat awak kat rumah. Ha, today we have a collaboration with Fatih Official from YouTube. Okay, seperti biasa cikgu akan mulakan kelas ni untuk tahun 3. Cikgu minta maaf atas kelewatan memulakan kelas ni sebab tadi cikgu baru habis kelas tahun 1 dan ada beberapa perbincangan yang memerlukan cikgu pasang alat-alat di sekolah menyebabkan cikgu punya kelas live tergendala dan lewat sedikit. So, kita boleh mulakan kelas tahun 3 daripada jam 12.30 hari sampai 12.30. Bermula 12.30 sampai 1, kita akan mulakan pula untuk tahun 5. Alright, so untuk tahun 3, hari ini kita akan tengok di halaman sambungan daripada pembelajaran minggu ini, hari Selasa. Kita dah belajar tentang cerita Jerry's Painting, kalau awak ingat. Kisah di mana Jerry cuba melukis seekor anjing dan rakannya Marcy, I think. Dan untuk hari ini, kita akan tengok page 14, muka surat 14, halaman 14 eh. Enable full screen. Okey, kepada year 5 yang dah masuk, terima kasih datang awal. Awak boleh tengok dulu pembelajaran tahun 3. Kita akan mulakan pembelajaran tahun 5 jam 12.30 tengah hari. Baik, kelengkapan untuk year 3 yang cikgu nak awak sediakan adalah, pertama, awak mesti ada buku textbook page 14, muka surat 14. Di halaman 14 ni kita akan cuba selesaikan. Misi kita hari ini adalah untuk crossword puzzle. Dalam bahasa Melayu kita sebut sebagai teka silang kata. Oh, macam tu. Cara-cara TV kan. Okay, page 14 guys. Dah buka? Have you opened page 14? Very good. Kepada yang dah buka, cikgu ucapkan tahniah. Walaupun nampak macam susah, nampak macam ya Allah serabutnya, banyaknya nombor kena selesaikan. Sebenarnya it's easy. Sangat mudah. Okay, mari kita baca komen-komen yang dah ada dulu. Good afternoon, sir. Good afternoon, Damia.
Seterusnya Faizul 3464. Assalamualaikum sir, saya Haziq. Hai Haziq, welcome to the class. Rasa Haziq Safwan ni. Tak boleh ke letak tahu kat sini? Saya susah nak di sini baca, duduk sini. Maksud awak letak apa? Letak telefon tu kat sini nak baca. Eh boleh, masalahnya. Letak sini susah. Awak letak sini. Put your book here. Susah? Susah nak tengok, nak baca orang ni kita komen. Oh, nak baca orang punya komen. Awak tak payah baca, biasa baca. Dah. Assalamualaikum cikgu Haziq. Adi, handsome sir hari ni. Mr. Adi ada. Hi Mr. Adi. Everyone say hi to Mr. Adi. Mr. Adi ada join kelas kita hari ni. Cikgu pun tak pasti ni cikgu Radi ke ataupun si Ryan Iqbal. Sebab kadang-kadang Ryan pun join ke kelas kita ni. Okay, for year 3, boleh open page 14, muka surat halaman 14. Okay, dekat muka surat 14 ni, jap, lokasi cikgu kat mana eh? Cikgu punya kamera tadi ke bawah kiri eh? Ke kanan? Tak ingat. Saya pun tak ingat. Tapi tak apa. Itu ke? Bukan kamera cikgu yang dekat OBS tadi. Tak tahu. Cikgu pun tak ingat. Oh, tapi tidak mengapalah. Ha, sekarang ni kita nak selesaikan misteri teka silang kata. Crossword puzzle yang berada di page 14. Clue-clue yang diberi hanyalah nombor-nombor daripada 20. Sorry, daripada nombor 10 hingga 100. So, you have number 10. Until number 100. Okay, nombor 1 hingga nombor 100. Penulisan nombor 1 hingga nombor 100 ni ada perangkap dia, iaitu perangkap-perangkap dari segi imbuhan. Kalau awak dah mahir, awak dah kuasai kemahiran pada 2 minggu lepas, di mana kita belajar kemahiran menulis nombor belas dan nombor puluh. Okay, kita ulang kaji balik. Kita ulang kaji semula. Okay, nombor belas kita sebut sebagai tin. Sebut dengan cikgu, tin. Macam mana nak sebut tin tu? Okey, jom kita tengok macam mana cara sebutan tin yang betul. Ni untuk nombor belas eh. Nombor puluh dia T, T-Y. Nombor belas dia tin. Okey, sebagai contoh, kalau cikgu boleh tuliskan di sini. Dorong dah komen saya. Kalau nombor tu imbuhan untuk belas, dia akan tambah imbuhan T-E-E-N. Sebagai contoh, kalau cikgu sebut 17, berapa belas awak teka? 17, right? So, kalau 17, kita akan sebut sebagai 17. Tetapi, kalau dia adalah nombor daripada rumah puluh, apakah imbuhan dia yang kita dah belajar? Siapa ingat? Cuba jawab. Betul. Very good. You are right. Saya tahun 5. Oh, ni Haziq tahun 5. Hai Haziq. Assalamualaikum sir, Faiz Daniel. Hai Faiz Daniel. Welcome to the class. Ada, dia cuma tak nak komen. Dia takut sir marah. Okay, puluh imbuhan dia adalah TY. Sebut. Macam mana bunyi dia? Tai ke T? T. T. Very good. So, contoh, kalau cikgu sebut 40, maka imbuhan tadi merujuk kepada nombor 40. Jadi daripada sini kita akan cuba selesaikan misteri crossword puzzle. Tetapi sebelum cikgu mula selesaikan crossword puzzle ni, cikgu nak tunjuk satu magic. Magic ini cikgu akan bertukar kepada orang tua, janggut panjang, jambang warna putih, misai warna putih, janggut pun warna putih. Are you guys ready? Alright, kau dah sedia eh? Ready? 1 action. Tu dia guys. Kan cikgu dah jadi orang tua kan. Kita ada pilih environment, kita nak hilangkan environment. Environment sini kot. So kalau sini jadi hijau, sini akan hilang betul. Hello. Ha. Nampak tak cikgu dah jadi orang tua? Yeah. Assalamualaikum sir. Sampai teks dia. Baik, untuk menyelesaikan misi ni, cikgu akan kecilkan bahagian yang kita nak jawab, iaitu bahagian atas dulu. Bahagian jam kita akan jawab kemudian eh. Kita akan jawab bahagian yang teka silang kata dahulu. Lepas tu cikgu akan zoom in untuk kita pastikan kita betul-betul nampak bahagian mana yang kita nak jawab. Baik,
Untuk menulis jawapan-jawapan bagi latihan ini, awak tak perlu buat kotak. Tapi kalau awak rajin nak buat kotak pun boleh, cikgu tak marah. Cara menjawab dia yang awak akan buat adalah, bagi setiap nombor menegak dan juga melintang, kita akan tuliskan nombor tersebut di bahagian bawah dan kita akan tuliskan jawapan yang betul dalam bentuk ayat ataupun frasa. Okay? So sebagai contoh, cikgu nak bagi contoh saja dulu. Yang ni awak tengok saja dulu. Let's look at number 1. Mari kita tengok nombor 1 di bahagian atas. Okay. Nombor 1 ni, kita kena kira berapa kotak. Langkah pertama, count how many boxes. Kira berapa kotak. So let's count. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Bermakna dalam penulisan kita, kita mesti ada 5 huruf. So kita pun get ready dengan penulisan English 1. Tuliskan hari dan tarikh seperti biasa. Dan tuliskan nombor 1. Letakkan 5 tempat kosong. Okay, itu langkah dia. Ni cikgu ajar cara nak jawab dulu. Awak jangan jawab dulu. Cikgu nak ajar dulu cara jawab. Okay. Take out your English 1. Finish. Very good. Langkah kedua, kita mesti tentukan nilai rumah. Cikgu, apa nilai rumah tu cikgu? Kita nak jual rumah ke? Tak, kita bukan nak jual rumah. Kita nak tahu dia rumah sa ke? Dia rumah puluh. Kalau dia rumah sa, nombor dia tu hanya ada satu digit. Kalau dia rumah puluh, dia boleh jadi belas-belas ataupun dia boleh jadi puluh. So, kita nak tentukan apa huruf yang perlu diisi kat sini. Okay, jom kita tengok nombor dia. So, this is number one, right? Cikgu akan zoom in sekarang. So, this is number one. The number that is shown, nombor yang ditunjukkan di sini adalah nombor 60. So what is 60 in English? Kalau mengikut sistem imbuhan yang kita dah belajar tadi, 10 adalah T dengan imbuhan TY. Okay. Bila T, 60 kita akan sebut sebagai 60. Jadi macam mana nak tulis? Tuliskan imbuhan belakangnya TY. Cikgu cek cikgu punya kedudukan kamera sekejap eh. Oh, kamera cikgu menghalang. Cikgu alihkan kamera cikgu sekejap. Okay, semula. Kita tuliskan imbuhan dia sebagai TY dan dia punya nombor adalah nombor 6. Nombor 6 kita eja sebagai 6. S-I-X. Maka secara rasminya nombor 60 dalam bahasa Inggeris adalah 60. Ah, tu cara jawab dia. Kalau awak tak nampak apa yang cikgu paparkan di bahagian skrin ini, awak boleh rujuk daripada buku teks muka surat 14. You can look at your textbook from page 14. Okay? So nombor 1 sila tuliskan jawapan 60. Kepada yang belum tulis hari dan tarikh, tajuk. Kita akan tuliskan hari, tarikh dan tajuk hari ini. Tajuk dia adalah crossword puzzle, iaitu teka silang kata. Crossword puzzle ni walaupun dia adalah permainan bahasa, dia boleh juga dimainkan untuk subjek matematik. Contoh dia macam ni lah. Nak eja dia punya nama sebutan nombor tu kan. So what day is today class? Today is Thursday. Very good. Zoom in sikit bagi besar. What is the date today? Today is 4th of March 2021. So kita dah dapat jawapan kelas. Jawapan nombor 1 tadi adalah 60. Cikgu boleh tak saya nak conteng saya punya buku teks dan tulis S-I-X-T-Y? Jangan. Sebab buku teks ni akan dipulangkan semula nanti. Jadi sebab tu cikgu arahkan awak tulis jawapan ini di dalam buku English 1. Kalau ada buku-buku awak yang dah tertulis jawapan, maknanya abang-abang akak-akak dulu tulis, tidak mengapa, kekalkan. Tapi kalau dah tertulis, sila padam. Alright, let's go to number 2 class. Mari kita tengok di manakah lokasi nombor 2. Where is the number 2? Yes, this one, right? Okay, kita zoom in sekarang. So, mari kita tengok nombor 2 ni, dia sebenarnya mewakili nombor berapa? The number is this one. Okay, nombor ni ada perangkap. Ni cikgu bagi tahu dulu. Awak jangan jawab dulu. Cikgu bagi tahu dulu. Nombor ni ada perangkap.
Apa perangkap dia cikgu? Perangkap dia adalah nombor satu yang ada dua digit dan ke atas, kita boleh sebut one dan kita boleh sebut a. A tu pun satu, one tu pun maksud dia satu. Contohnya cikgu kata, I have a phone. Saya ada satu telefon. Tapi kalau cikgu kata, I have one phone, pun boleh. Betul, tak ada masalah. Cuma dia diwakili oleh dua perkataan. Dia boleh pakai one, dia boleh pakai a. So sekarang mari kita tengok bilangan kotak dia. So if you look at the boxes here, there are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 boxes. There are 8 boxes. Cikgu kenapa cikgu tak kira yang biru ni? Sebab yang biru ni adalah jarak ataupun space. Ni adalah jarak. Awak jangan tertipu. Ni bukan untuk diisi tapi untuk dibiarkan kosong. Dia jarak. Jadi kalau 100 kita boleh sebut sebagai, sebut dengan cikgu, 100. 100. So menggunakan kemahiran berfikir awak, kotak yang satu ni nak isi 1 O-N-E ke nak isi A? A yang maksud dia satu. Sebab tu cikgu ceritakan perangkap tadi tu, dia mestilah mula dengan A. 100% dia akan mula dengan A. Ratus dalam bahasa Inggeris, how do you spell 100? Cikgu dah tersebut tadi kan, awak pun dah dapat jawapan. How do you spell 100? Okay, sebut ramai-ramai, sambil tulis sambil sebut. H-U-N-D-R-E-D. Very good. Soalan cikgu, nombor 100 ni perlu tak letak huruf S? Sebab dia banyak, dia 100, dia banyak. Perlu tak letak huruf S? Perlu atau tidak letak huruf S? Ha. Jawapan dia tak perlu. Sebab 100 tu memang dah menunjukkan 100. Jadi tak perlu letak huruf S. Okay, mari kita tengok komen. Kalau ada orang yang nak tanya soalan. Assalamualaikum cikgu, saya tahun 5. Assalamualaikum Faiz Daniel. Hi sir. Assalam, saya lambat ke? Belum lagi, Syairah. Kita punya kelas tahun 5 akan start kejap lagi. Pukul 12.30, sikit lagi. Awak tak lambat. Ni ulang kaji eh, ulang kaji. Alright, let's look at number 3 class. Where is number 3? Di manakah lokasi soalan number 3? Can you see it? Dah macam ada orang di explorer pula kan. Can you show me number 3? Lepas tu dia tunggu jap. Dia minta Diego dengan monyet dia tunjuk. Correct. This is number 3. Sini number 3. Okay, let's look at the number. Berapa nombor dia? 9 and 0. Okay, rumah dia sa ke puluh? Rumah puluh. Kalau tengok rumah puluh tadi, imbuhan dia adalah TY. Okay, kembali kepada soalan, berapa nombor dia? 9. Untuk menyebut 90, bagaimanakah cara penulisan anda? Okay, let's count berapa boxes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sediakan 6 boxes dulu. Baik, apa nak isi dekat ujung? Betul, sebab dia ujung dia kosong, kita akan isi dengan imbuhan 10, T. So 4 yang depan ni nak isi dengan nombor apa? Yes, nombor 9. Maka secara rasminya 90 dalam bahasa Inggeris adalah 90. Very good, tahniah. Amni Safari yang tahun 3 pun dijawab. Salam sir. Waalaikumsalam Amni. Sekarang ni dia orang tengok sir sebagai apa ni, pakai baju batik ke orang tua eh? Oh, orang tua. Okey okey okey. Nice. Sir boleh tengok kat situ. Lupa, lupa. Okay, very good guys. Kita dah dapat jawapan 1, 2 and 3. Now let's look at number 4. Can you find where is puzzle number 4? Tak nampak? Kita zoom in. Kita nak cari dekat mana lokasi puzzle number 4. Okay, this one right? Downwards, ke bawah. Okay, what is the number? 5 and 0. Okay, langkah pertama, tentukan imbuhan dia. Dia ujung dia kosong kan? Okay, imbuhan 10, nak letak tin ke nak letak T? TY, very good. So, untuk nombor 4 ni, hujung dia akan jadi TY. So, kira berapa kotak? 1, 2, 3, 4, 5.
There are 5 boxes. 1, 2, 3, 4, 5. Dan kita dah tahu hujung dia kosong, imbuhan puluh adalah T. Berapa puluh tadi guys? Ah, sini pun ada perangkap. Ui, banyaknya perangkap sir. Memang bahasa Inggeris ni banyak perangkap. Boleh tak 3 ruang kosong ni kita isi dengan F-I-V-E untuk sebut 50, 50? Boleh atau tidak? Jawapan dia tak boleh. Sebab ejaan untuk 50 bukan lagi 5 tetapi F-I-F. Ah, ini adalah ejaan yang paling tepat untuk 50, 50. Jadi number 4 isikan F-I-F-T-Y. 50 adalah 50. Very good. Let's look at number 5. Okay, soalan nombor 5, kalau kita perhatikan kat sini, dia berada di bahagian tepi dan nombor yang dirujuk adalah 40. Menggunakan langkah yang sama, kira berapa box? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, tuliskan ruang kosong dia dulu. Untuk nombor 5, ada 5 ruang kosong. 1, 2, 3, 4, 5. Dan nombor dia tadi adalah 4 and 0. Bila 4 and 0, nombor 2 digit, rumah puluh, kita tahulah imbuhan belakang dia mesti TY. Soalan cikgu, 40 boleh tak kita tulis F-O-U-R-T-Y? 40, sebab 4 kan 4. Ah, tak boleh, sebab F-O-U-R dah 4 kotak. Dia tinggalkan 3 je kotak tadi. So huruf apa yang tak ada sebenarnya? Takkan nak buang F? Kalau buang F jadi ORT. Ah, tak ada, nombor ORT tidak wujud dalam bahasa Inggeris. Okay, tengok balik. Adakah nak buang O? Kalau buang O dia jadi FURTY. Apa benda tu? Macam bulu. Fur tu bulu. Ah, okay, kita masukkan balik. Adakah nak buang R? Kalau buang R dia jadi FAUTY. Ah, so sebenarnya kalau awak nak tahu, nombor 40 dalam bahasa Inggeris dieja dengan F-O-R-T-Y. 40. Sekali lagi, F-O-R-T-Y. 40. Ah, jadi perangkap untuk 50 dengan 40 adalah dia hilang satu huruf dan ada huruf yang digantikan. Apa huruf yang digantikan tu? 50 ni tadi asal dia 5, F-I-V-E. Tapi dalam ejaan puluh, dia berubah jadi F-I-F. Macam mana cikgu tahu daripada dia punya sebutan? Cuba sebut 5. 5. 5. Very good. Tapi kalau kita sebut 50, kita sebut 50 ke? Tidak, kita sebut 50. Ha, sebab tu ejaan dia begini kelas. Sama dengan 40. 4, kalau 4 dia ada huruf U, tapi kalau 40 kita gugurkan U, tinggal F-O-R-T-Y. Jelas? Very good. Let's go to number 6. Awak jangan risau, cikgu bukannya akan buat semua dengan awak. Cikgu akan buat sampai nombor 7 sahaja. 8, 9, 10 punya soalan awak buat sendiri. Nak tengok kebolehan 3 best tari tahun ni, mampu ke tak mampu buat sendiri. Ok, jom tengok nombor 6 dulu. Yang ni tak apa, yang ni cikgu ajar dulu. Ok, number 6. Now, this is number 6. This is the number 2-0. 2-0. Simpan dalam kepala. Dah simpan dah nombor 20 ni. Ok, very good. Sekarang kita kira dia punya bilangan kotak kosong. Ok, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi untuk soalan nombor 6, kita tinggalkan 6 ruang kosong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nombor tadi berapa? Dah simpan tadi kan, 20 kan. So bila 20, imbuhan belakang dia adalah TY, sebab dia dalam rumah 10. Okay, kalau kita tengok tempat kosong ni, dekat sini pun ada perangkap. Nombor 2 di dalam bahasa Inggeris kita eja sebagai 2, T-W-O.
Tapi betul ke 2T? Ada ke nombor 2T dalam bahasa Inggeris? Ha, cuba fikir. Kalau awak rasa jawapan dia 2T, betul ke jawapan dia T-W-O-T-Y? Betul. Tak boleh. Memang tak boleh. Sebab kalau tengok tadi tempat kosong yang tinggal ada 4, betul? Dia ada 1, 2, 3, 4. Jadi apa nak isi kat sini sebenarnya? Dalam bahasa Inggeris, 2T tidak wujud. Tapi dia punya ejaan berubah kepada 20. How do you spell 20? Ha, daripada bunyi dia, kita keluarkan ejaan daripada bunyi dia dulu. T W E 20. Yes, huruf N. Maka itulah ejaan untuk 20. Baik, yang terakhir. Kenapa cikgu kata yang terakhir? Kita akan buat sampai nombor 7 saja. Nombor 8, 9, 10 buat sendiri. Ha. Dia nampak senang tau guys. Dia nampak senang. Tapi kalau awak tak berhati-hati, awak boleh eja dengan salah. Jangan terperangkap. Kita nak dapatkan markah penuh. Okay. So nombor 7, let's look at number 7. Number 7, where is number 7? This one, right? Okay, tengok nombor dia. Ah, senang nak ingat. Nombor 7, 70. Okay, let's count how many boxes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nombor 7 ada 7 boxes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan nombor dia adalah 70. Ha, senang. Kita dah tahu dah belakang dia mesti T punya. Bagi cikgu yang ni mudah. Sebab apa mudah? Sebab nombor kat depan dia tu boleh terus dieja dan cukup-cukup bilangan kotak ni. Ha, 70 dalam bahasa Inggeris adalah 70. Okay, let's spell together. Mari kita eja sama-sama. S E V E N T Y 70. Sir, lain baju sir. Haziq. Sebenarnya Haziq, ini adalah gambar CGI. Ha, CGI ni maksud dia komputer yang lukiskan. Ha, saya tak pakai baju ni. Dia nampak macam orang tua. Tapi orang tua ni sebenarnya dia ikut pergerakan cikgu. Siap. Muhammad Ayub Mohid. Hai sir. Hai Ayub. Apa khabar? Ayub. Sir. Nice. Jom. Okay guys. Cikgu matikan cikgu punya kamera orang tua kejap. Untuk tunjukkan gambar sebenar cikgu. Ha, ni baru cikgu yang sebenar. Kenal tak muka sir? Kita tak cam dah, tak kenal dah. Ha, inilah cikgu Syamel. Okay, so this is Mr. Fatih's answer. Ni adalah jawapan Muhammad Al-Fatih. Kalau awak perhatikan, dia dah siap sampai nombor 10 lah. Ada belakang eh? Oh, dia sambung belakang. Okay, so this is number 1 until number 9. Tapi gambar dia terbalik. Gambar ni akan jadi awak punya clue kalau awak tak pasti. Ha, so siapa-siapa yang tak pasti, gambar ni boleh jadi skema jawapan. Bahagian belakang ni adalah untuk number 10. So, puzzle ni boleh dijawab dengan banyak cara. Kantoi. Puzzle ni boleh dijawab dengan banyak cara. Okay. Kalau awak ada akses kepada mesin photostat, contohnya awak boleh pergi ke kedai Zam. Kan kita kat Bukit Rokan ni ada kedai Zam yang boleh photostat gambar kan. So, awak boleh, awak dibenarkan untuk photostat muka surat page 14. Lepas awak photostat, awak boleh isikan teka silang kata tu dengan jawapan-jawapan awak. Itu kalau nak lah. Tapi kalau awak tak nak, tulis biasa dekat buku English 1 pun dah kira cukup. Okay? Boleh cikgu tukar jadi orang tua balik? Sebab cikgu memang suka jadi orang tua. Yeah, tentu. Okay, ready? 3, 2, 1. Toggle. Ah, macam tu. Okay, so cikgu ucapkan syabas, tahniah dan terima kasih kepada murid-murid cikgu yang berada di tahun 3 Bestari. Disebabkan ini adalah kelas PDPR kita yang terakhir. Kenapa yang terakhir? Sebab minggu depan kita dah masuk sekolah pada 8 hari bulan Mac. So jumpa awak semua pada 8 Mac 2021 bersamaan dengan hari Isnin next week in our English class with Mr. Syamel. Thank you Year 3 Bestari and goodbye. Year 5 jangan lari. Year 5 ada lagi.
Oh, Muhammad Ayub Mohid tadi adalah Sufian rupanya. Okey, Sufian, kalau Sufian nak teruskan untuk menjawab kita punya latihan, Sufian boleh tekan butang pause dekat awak punya screen. Kalau tak nak, boleh screenshot. Fatih kata boleh screenshot. Teacher, apa tajuk dia? Okey, tajuk dia adalah crossword puzzle. Crossword puzzle. Teka silang kata. Cikgu, tahun 5 kena buat ke ni? No, this is for year 3. Ini untuk tahun 3 saja. Tahun 5 kejap lagi. Kita akan sambung. Tu tajuk dia, tarikh, hari dengan jawapan. Tapi cikgu buat sampai nombor 7 saja. Awak kena siapkan sampai nombor 10. Oh, rupanya Sufian pakai telefon atuk dia. It's okay Sufian, yang penting awak join. Yang penting pembelajaran tetap berlaku. Kalau awak contoh, awak tak ada telefon, awak terpaksa pergi jalur lebar. Jalur lebar, buka komputer, turn on, join kelas cikgu. Tidak mengapa, cikgu tak ada nak salahkan awak pun. Sebab yang penting pembelajaran tetap berlaku. Okay, so sekarang kita akan beralih kepada year 5, year 3 yang dah siap. Thank you very much. I'll see you next Monday pada hari Isnin minggu hadapan. Thank you and goodbye. Year 5 kita boleh sambung dengan kita punya Get Smart plus 5 ke plus 1? Plus 5. English plus level 1 year 5. Oh, ada yang belum keluarkan lagi. Alright, cikgu beri masa selama, tak lama 3 minit sebab kita ada setengah jam je. Cikgu bagi masa selama 3 minit, 3 minutes to take your English textbook. Please take out your English 1 plus, English plus year 5. English plus year 5. Baik, masih ingat lagi penulisan karangan yang kita buat pada hari Selasa hari tu? Pada hari Selasa itu, kita dah buat penulisan tentang cycling at the park. Kalau awak masih ingat. So, hari ini kita akan sambung starter unit. Halaman baru. We will turn to page 8. Please open page 8 of the starter unit. Yang mana satu muka surat 8 teacher? This one. Page 8. Kalau awak tengok kat bawah tu ada nombor 8. So kita akan cover tajuk basic adjective hari ni. Ni tajuk dia. Basic adjectives. Atas ni Basic adjectives. Ni paparan paling besar yang cikgu boleh zoom kan. Sir, saya guna laptop sendiri. Nanti jap, maksudnya laptop sendiri ni Haziq. Haziq guna laptop sendiri. Haziq tak ada laptop kan? Oh, very good. Pastikan digunakan ke arah pendidikan dan juga ke arah kebaikan. Jangan ada benda-benda yang terlalu melekakan dalam tu. So kalau awak main game, pastikan berpada-pada. Jangan main 4 jam. Laptop tu gunakan untuk kebaikan dan pendidikan. Okay, ready class? Baik, kita akan baca tajuk dan juga arahan bahagian atas ni. Let's read the title first. On the count of 3. Ready? 1, 2, go. Vocabulary. Basic adjectives. Kenapa cikgu tak baca adjectives? Sebab adjective adalah sebutan dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Inggeris, C ni dia hilangkan bunyi dia. Adjectives. Basic adjectives. So siapa yang masih ingat adjective ni, dia tergolong dalam kategori kata apa? Dia kata arah ke? Dia kata nama ke? Dia kata sifat ke? Yes,
tiada dengar jawapan tadi ada orang sebut. Betul, adjektif adalah kata sifat. Apa contoh dia cikgu? Contoh dia kita dah tengok sebelum ni. Ni ada contoh-contoh dia. Bad, new, cheap, big. Apa-apa yang menunjukkan sifat sesuatu objek ataupun sifat seseorang ataupun sifat sesuatu benda, dia merujuk kepada adjektif. Besar, kecil, handsome, cantik, itu semua adalah adjektif. So let's read the instruction. Mari kita baca dia punya arahan. Read the text. Match the words in blue with their opposites in the box. Okay, berhenti di situ. Baik, dalam arahan ni kalau awak tak faham arahan, cikgu pesan sebelum ni, tips yang cikgu bagi adalah kita mesti cari kata kunci yang membolehkan kita faham maksud arahan. Dalam arahan yang pertama ni, kata kunci yang paling penting adalah perkataan ini. Okay, baca dengan cikgu. Opposite. One more time. Opposite. Very good. Jadi sekarang cikgu akan pergi ke paparan Microsoft PowerPoint. Kita akan tukarkan image tadi kepada kita punya latihan. Tu dia. Baru kita boleh besar kan. So, apa yang disuruh buat cikgu? Yang pertama, baca teks tersebut. Ni, disuruh kita baca teks ni dengan yang bawah dia. Match the words in blue. Okay, ada ke perkataan yang ditanda dengan warna biru? Okay, jom kita check balik buku teks kita. Sebenarnya dalam muka surat 8 ni ada perkataan-perkataan yang telah ditanda dengan warna biru. So if you look here, there are 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kita zoom in sikit. Apa perkataan-perkataan itu? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, jom kita tengok senarai perkataan dia. Nice, old, slow, good dengan expensive. Hari ini kita akan tengok satu lagi tips bagaimana kita nak memberi maksud kepada perkataan-perkataan yang susah melalui contextual clues. Apakah maksud contextual clues? Clue-clue yang dapat dicari dan dilihat di dalam ayat ataupun dalam perenggan. Okay, yang ni pun kita akan pindahkan ke dalam PowerPoint. Okay, ni yang bahagian atas dia. Ni adalah daripada bahagian bawah. Okay guys, so sekarang ni kita dah boleh mulakan proses mencari opposite. Apa maksud opposite tu? Opposite tu maksud dia kata yang berlawanan maksud. Kalau sama erti, maksud dia same meaning. Sekarang ni kita nak cari dia punya opposite, kata yang berlawanan maksud. Apa contoh dia? Contoh dia big and small. Apa maksud big? Besar. Apa maksud small? Kecil. Kedua-dua perkataan itu dikira sebagai adjective ataupun kata sifat. Sekarang kita nak cari dia punya kata yang berlawanan maksud. Okay, jom kita check. Baik, untuk penulisan kali ini, macam mana kita nak tandakan kata yang berlawanan maksud? Okay, jadi awak boleh ikut cikgu. Yang pertama, seperti biasa, write down today's day and dates. Today is Thursday. Thursday. Penulisan ni akan dibuat dalam English 1 eh. Kalau hari tu awak tulis dalam buku karangan English 2, kali ni tukar balik, masuk balik English 1. What is the date today? Today is 4th of March. Fatih masuk balik. Hi. Good afternoon, Fatih. 2021. 4 March 2021. Dan title dia adalah Basic Adjectives. Tajuk dia panjang sikit hari ni. Basic Adjectives. Antonyms. Apakah maksud antonyms? Antonyms adalah kata yang berlawanan maksud. Itu yang kita nak tengok sekarang ni. Tapi kategori dia adalah kata sifat.
Cikgu, kalau saya tak ingat macam mana cikgu? Sila tuliskan maksud dia supaya awak boleh belajar untuk mula mengingat. Kalau tak pasti apa maksud adjektif, adjektif adalah kata sifat. Dan antonim ataupun antonyms in English is the opposite meaning, kata berlawanan maksud. Kenapa cikgu letak huruf S cikgu? Sebab perkataan kita nak belajar hari ni banyak. Sebab tu kalau awak tengok adjektif pun ada S, antonym pun ada S. Ha, kalau cikgu tulis adjektif satu je, kita belajar satu je kata sifat. Tak nak, kita nak belajar banyak hari ni. Okay, jom kita tengok eh. Kita tengok. Kita sekarang ni nak padankan tugas kita. Ayat dalam ayat, ayat dalam ayat lah. Perkataan dalam perenggan yang berwarna coklat akan dipadankan dengan perkataan dalam perenggan ataupun dalam kotak berwarna biru. So pasangan dia 5 ni kita kena cari kat sini. So are you ready? Alright, let's start. Mari kita mulakan misi kita dengan bacaan dahulu. Kita belajar mengenal perkataan dia dulu. So kita baca dia punya tajuk dan juga dia punya ayat bahagian bawah. Ready? 3 2. Sambung yang hari tu ke? Okey, Damia, ni tak sambung Damia. Ni buat yang baru. Bermakna awak akan mula di halaman dan muka surat yang baru. Okey, one more time. 3 2 1. Action. Send us your photos. Ah, simbol apa ni? Exclamation mark, tanda seru. Boleh tak baca send us your photos? Tak boleh. Dia perlu dibaca dengan kuat, dengan bersemangat, bertenaga. Send us your photos. Ah, macam tu. Very good. Tahniah. Okay, sambung. What have you got? ... In your pocket. Ah, sebenarnya dia nak tahu apakah yang awak ada dalam awak punya pocket. Okay, jom kita baca ayat yang ditulis. Ready? I've got money, a pen, my ID card for school. So dalam baris pertama ayat yang kita baca tadi, dia kata saya ada duit, sebatang pen. Macam mana cikgu tahu satu? Dalam kelas tahun 3 tadi cikgu dah bagi tahu dah. Setiap kali awak jumpa perkataan a ni, berikan dia maksud satu, singular, satu. Okay, tulis dekat mana tu sir? Buku English 1 Damia. Ha, so penulisan ni akan ditulis dalam English 1. Bukan semua ni eh. Kita bukan nak salin semua ni. Kita nak cari pasangan kepada adjektif-adjektif ni. Ha, so penulisan tulis yang 3 yang atas ni dulu. Lepas tu baru kita tulis yang 5 ni. Okay, ready? Satu pen ataupun sebatang pen. My ID card. Kad pengenalan saya untuk sekolah. Ha, ada sekolah dia pakai kad untuk mengenal pasti dan membezakan murid-murid dia. That photo isn't very nice. Gambar itu tidaklah terlalu cantik. Maknanya masa dia ambil gambar dekat kad dia tu, dekat kad pengenalan dia tu, gambar dia tak berapa cantik. Ha, mungkinlah dia punya rambut serabai ke ataupun muka dia berminyak ke kan. Ha, mana kita tahu. Okay, jom sambung. And my mobile phone. Yes, very good. Mobile phone kita dah belajar pada 2 minggu lepas. Maksud dia adalah telefon pintar ataupun smartphone yang boleh dibawa ke mana-mana. Telefon bimbit. It's old. Ianya adalah lama dan and slow dan perlahan. Okay, berhenti di situ. Sekarang ni kita nak kenal pasti. Kita dah dapat dua perkataan yang merupakan adjektif, iaitu kata si
sifat. Apa sifat dia? Yang pertama, old. Old ni sama macam watak yang cikgu tengah pakai sekarang ni, watak yang dekat kamera cikgu sekarang ni. Old boleh jadi tua, dia boleh jadi juga maksud dia adalah lama. Old tua, satu lagi old adalah lama. Maknanya sekarang ni, kalau kita nak cari kata berlawanan maksud untuk old, kita akan dapat dua perkataan. Kenapa cikgu kata dua? Kalau dia tua, lawan dia adalah muda, betul? Tapi kalau dia adalah lama, lawan dia adalah baru. So sebab tu kita mesti tahu maksud perkataan yang asal dia, barulah kita boleh cari dia punya antonym, kata berlawanan maksud. Okay, so untuk penulisan awak, buat satu kotak yang ada 5 baris, di mana 5 baris ni lah kita akan isikan dengan sinonim dan antonim. Cikgu, saya tak nampak kotak tu kat mana. Nanti cikgu tukar warna dulu, nak bagi awak nampak. Cikgu nak pakai warna apa yang nampak sikit? Kuning nampak ke? Okey, cikgu rasa kuning ni nampak. So di sebelah kiri awak akan tuliskan dia punya adjectives, dan di sebelah kanan awak akan tuliskan dia punya antonym, kata berlawanan maksud. Okay, yang pertama, tuliskan yang kita dah tahu tadi. Kita nak ambil yang biru-biru ni je. Number one is nice. Number two is old. Number three is slow. Number four is good. Dan yang terakhir, tambahkan satu lagi baris di bahagian bawah. Number 5, expensive. Baik, kenapa cikgu tuliskan dia punya senarai adjektif dahulu? Macam cikgu beritahu tadi, kadang-kadang ada perkataan yang it has one spelling, satu ejaan, but it has many meaning, ada banyak maksud. Maknanya dengan menggunakan ejaan yang sama, dia ada banyak maksud. Macam perkataan old tadi kan. Sebab tu kita kena senaraikan dulu, kita tuliskan dahulu. Dan yang kedua, kenapa kita tulis dahulu? Kita nak kenal pasti, kalau perkataan tu susah, kita nak cari maksud dia dalam perenggan. Dalam perenggan tu sendiri ada clue-clue yang boleh membawa kepada maksud dia. Okay, so ready. Kalau masih tak nampak, cikgu besarkan sikit lagi. Ha, kalau macam ni nampak tak? Sebelah kiri kita akan tuliskan dia punya perkataan adjective, sebelah kanan kita akan tulis kata berlawanan maksud, iaitu antonym. Cikgu, kalau saya tak tahu nak buat, macam mana saya nak tulis dia punya antonym sebab saya tak tahu lawan bagi perkataan nice? Jangan risau, sebab clue dah ada dekat sini, dekat dalam perenggan, dan juga clue kita dah boleh pilih daripada senarai perkataan yang diberi. Maknanya ada kata berlawanan maksud nice ni dalam kotak ni. So awak jangan risau sangat. Benda boleh cari, kita boleh cari benda ni. Cikgu alihkan dia punya tajuk sikit ke kiri. Fourth March ke sini. Okay, kalau macam ni boleh nampak eh. Alright. So untuk perkataan nice, kita tahu nice ni maksud dia bagus ataupun baik. Sebab tu kalau awak perasan dalam kelas cikgu sendiri pada tahun lepas, masa kita kat part bestari, ada je murid yang jawab dengan betul. Cikgu kata, nice, very good, excellent, nice, bagus. So mestilah perkataan bagus ni, kata yang berlawanan maksud dia mestilah membawa maksud yang tidak bagus. So nice lawan dia adalah, cuba cari kat sini. We have a list of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daripada 8 senarai perkataan ni, manakah perkataan yang awak rasa lawan bagi perkataan nice? Damia tanya, nak tulis ke? Damia hanya perlu tulis yang dalam kotak kuning ni saja. Kita nak tahu lawan bagi perkataan adjective itu. Adakah dia unpopular? Tidak popular?
nice tu bagus, lawan dia tak popular. Logik ke? No. Nice lawan dia new. New ni baru. No. Nice lawan dia cheap. No. Nice lawan dia horrible. Horrible tu bunyi macam teruk kan? Bunyi macam tak bagus. Mungkin. So bad pun mungkin, horrible pun mungkin. Nice lawan dia boring. Tak logik. Sebab boring ni bosan. Bosan lawan dia interesting, menarik. Nice lawan dia fast, laju. Kan? Itu kalau slow. Dah beritahu jawapan kan? Number 3. Nice lawan dia big. Cikgu dah sebut mula-mula sekali tadi, big lawan dia mesti small. Jadi Damia kata, Damia kata jawapan dia bad. Tapi ada orang kata jawapan dia horrible. So kalau kita tak pasti, kita tandakan dulu. Tanda tick. Tandakan right dekat horrible. Dalam masa yang sama, tandakan right dekat bad. Ni cikgu ajar ajar cara jawab. Macam mana kalau awak nak jawab tapi dalam keadaan yang tak pasti. Tandakan dulu. Right untuk nombor 1. So bila tak pasti, kita akan tengok kemudian. Sebab kalau awak buka kamus, bad ni pun maksud dia buruk ataupun teruk. Horrible pun maksud dia teruk. Dua-dua ni boleh jadi lawan bagi nice. Okay, jom kita tengok nombor 2 pula. Old. Macam cikgu bagi tahu tadi, old ada dua maksud. Satu adalah tua, satu lagi adalah lama. Jadi lama tu, perkataan lama tu dah jadi clue. Macam mana cikgu tahu maksud dia lama? Okay, jom kita highlight kan. Tebalkan, gariskan. Macam mana cikgu tahu dalam perenggan ni, old ini merujuk kepada lama, bukannya tua. Jadi cara dia adalah, dia kata, it's old and slow. It's ini, macam cikgu sebut, kata ganti nama it boleh menggantikan haiwan atau benda. I, saya, you, awak, we, kami, they, mereka, he, dia, she, dia, it, haiwan, benda. So dia boleh gantikan haiwan atau benda. Jom kita tengok dia merujuk kepada apa sebenarnya. Ayat sebelum tu sebut, dan saya punya telefon bimbit. Ianya adalah lama dan perlahan. Maknanya ianya ni, it ni merujuk kepada telefon orang ni tadi. So telefon dia bukanlah tua. Takkanlah telefon tua kan? Dia bukan orang, dia telefon. Mestilah telefon tu lama. So disebabkan kita dah dapat clue daripada perkataan old di sini, dan kita tahu maksud dia adalah lama sebab dia adalah telefon, maka mudah bagi kita nak cari antonim dia. Antonim dia mestilah sesuatu yang baru. What is baru in English? Yes, baru dalam bahasa Inggeris kita sebut sebagai new. Terus tulis sebab kita dah tahu dah new tu maksud dia baru. Kalau awak tak pasti, kalau awak jenis pelupa, tuliskan maksud dia. Baru. So, do you have new shirt and new shoes for the school opening next week? Semua orang mesti dah beli uniform baru kan? So, baju baru tu kita boleh sebut new. New uniform. New school uniform. So, macam yang cikgu dah ajar sebelum ni, kalau kita dah tulis dan dah tahu jawapan dia, apa nak buat dekat sini? Dia yang lupa ni. Dia tak buat ni. Apa nak buat kat bawah ni kalau kita dah tulis? Kita potong. Jadi macam mana cara nak potong? Potong saja jawapan ni sebab kita dah guna. Okey, cikgu dah potong dah new. Maknanya kita lepas ni tak ada jawapan new dah sebab dah tulis. Alright, let's look at number 3, slow. Yang ni pun senang. The tortoise is slow, but the rabbit is big ke, cheap ke, boring ke, fast ke, unpopular? Mestilah fast. Fast itu maksud dia laju. Slow itu maksud dia perlahan. Cikgu, saya dah tahu maksud. Saya kena tulis ke? Tak perlu. Orang yang dah tahu maksud, tak payah tulis sebab awak dah tahu, awak dah ingat. Cikgu minta tulis ni kepada murid-murid yang mudah lupa ataupun dia ingat-ingat lupa. Kalau ingat sikit, lupa sikit, tulislah. Lebih selamat. Slow maksud dia perlahan. Fast maksud dia laju. Okay, dah selesai dah. Kita dah jumpa fast. So, apa nak buat dengan jawapan fast bawah ni? Potong. Tinggallah tiga lagi. Yang satu ni kita dah jumpa kemungkinan dia. Mari kita tengok nombor 4. Inilah clue untuk menghilangkan dua tanda ni. Okay, sebut good.
Semua orang tahu kan? Good maksud dia baik. So kalau awak tahu good itu adalah baik, mestilah lawan dia adalah bad. Ni cara dia, macam mana kita nak hilangkan tanda ni. So bila bad dah ada, dia bukan lagi jawapan nombor satu dah. Good adalah baik, bad adalah buruk. So mari kita tuliskan maksud dia buruk. Bermakna kelas, kita sebenarnya dah jumpa dah jawapan nombor satu ni. Sebab tadi jawapan nombor satu dia boleh jadi horrible, dia boleh jadi bad, betul? Nice bagus, horrible ni maksud dia teruk. Dia lawan bagi perkataan bagus. So lawan bagi perkataan nice adalah horrible. Dalam kurungan teruk. Okay, untuk nombor 5 ni, macam cikgu sebut tadi, disebabkan dia adalah perkataan yang panjang dan susah, kita akan cari contextual clues. We will try to find the clues inside the paragraph. Okay, kita akan cari dalam ni. Okay, ayat tadi cikgu bacakan semula. It's old and slow. Telefon saya adalah lama dan slow, perlahan. Now, sekarang ni. And it hasn't got. Dan dia tidak ada. Macam mana cikgu tahu tidak ada? Ada apostrophe NT di sini. Kita dah belajar singkatan N apostrophe T ni adalah singkatan untuk negatif ataupun not. Ia tidak ada sebuah kamera yang baik. Macam mana cikgu tahu kamera yang baik? Good tu maksud dia baik. Okay, so cikgu ulang balik. Orang ni tanya apa dalam poket. Dia kata duit, ada pen, ada kad pengenalan untuk dia punya sekolah, ada telefon bimbit. Tapi telefon dia lama dan perlahan, dan tak ada kamera yang bagus. I want. Nah, ini kena baca eh. I want. Saya ingin ataupun saya hendak a new mobile. Satu telefon baru. Macam mana cikgu tahu baru? Di sini kelas. Sebab tu penting kita tulis dia punya maksud. But, tetapi, they are expensive. They are, cikgu baca they are sebab ada apostrophe ni. Di singkatan, they are expensive. Saya nak telefon baru, tapi kan telefon tu adalah expensive. Lepas tu dia buat muka emoji sedih. Nama dia Paul. Orang dia Paul. Jadi sebenarnya expensive ni adalah satu sifat kepada barang. Paul tak dapat beli telefon baru sebab harga dia expensive. Jadi expensive itu maksud dia sebenarnya apa? Kalau kita tak dapat beli barang tu, maknanya harga barang tu macam mana? Yes, very good. Dia tak dapat beli telefon baru sebab telefon baru sangat mahal. Itu cara dia. Macam mana kita nak tentukan maksud daripada contextual clues. Kita mesti baca dengan lengkap, baca dengan penuh, baru kita dapat kenal pasti dan dapat cari maksud sebenar expensive. So kalau expensive mahal, menggunakan kemahiran dictionary skill. Okay, cikgu akan tunggu di sini. Ni untuk syarat balik eh, untuk awak balik keluar daripada kelas pukul 1 nanti. Lagi seminit je. Awak kena cari kata berlawanan maksud untuk expensive dalam kamus. Cikgu, saya tak ada kamus. Boleh guna Google. Cikgu, saya tak tahu nak type macam mana nak cari. Banyak pula songai kau kan. Type antonym for expensive. Antonym, kata berlawanan maksud untuk expensive. Mesti dia akan jumpa punya. Tak tahu cara. Okay, cikgu tunjukkan cara dia. Okay, jom tengok macam mana cikgu buat. Okay, pergi pada Google search. Okay. Kalau awak pergi kat Google search, awak akan dapat paparan begini. Google search. Mana Google search? Wait. Okay. Dekat bahagian Google search ni, awak boleh typekan. Typekan perkataan yang kita nak cari tadi ialah expensive antonym. Kenapa cikgu sebut antonym? Antonym, kata berlawanan maksud. Okay, ni expensive, ni perkataan dia. Okay,
Opposite adalah berlawanan. Kategori dia adjektif. Ha, tengok bawah ni. Kalau perhatikan, dia senaraikan dua perkataan. Yang pertama adalah cheap. Yang kedua economical. Ha, ni cheap. Cheap. Sebutan dia cheap. Cara sebut dia, macam mana nak sebut? Cheap. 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 Ejaan dia C-H-E-A-P. Sebutan dia macam C-H-E-E-P. Sekali lagi. Cheap. Ha, tu dia sebutan dia, cheap. Cuba tengok dalam senarai ni ada tak perkataan cheap? Ada guys. Belah mana? Bahagian atas sebelah kanan. So kalau kita tahu itu adalah kata berlawanan maksud untuk expensive, apa sebenarnya maksud cheap? Cuba tentukan. Oh, Damia dah jawab cheap. Very good Damia. Tahniah. Jawapan awak betul. Soalan cikgu, kalau betul cheap tu adalah antonym kepada expensive, apa maksud sebenar dia? Ha, nak balik dah ni. Kalau nak balik kena siapkannya ni. Nombor 5 ni. Yes, mestilah maksud dia murah. Ha, macam kita pergi pasar kan. Ha, ada manis, mari beli murah. Maka kalau awak dah berjaya isi number 1 until number 5, lengkaplah tugasan untuk hari ini. Kalau orang yang nakkan homework challenge, cabaran dan tugasan tambahan di bahagian bawah ni. Ni tak wajib eh, siapa nak buat boleh buat. Kita akan bina ayat menggunakan gabungan dua adjektif dan antonim. Yang pertama cikgu nak guna yang ni. Mana expensive tadi ni? My phone is expensive. But tapi my school bag is cheap. Kenapa kita gunakan perkataan but, kata hubung but, tetapi? Sebab oh tak nampak eh. Kalau tak nampak cikgu alihkan cikgu punya kamera. Ha, ni homework challenge eh. Kalau tak buat pun tak apa. Tapi kalau buat mungkinlah ada ganjaran nanti masa dia buka sekolah nanti. Ha, cikgu tak kata confirm, cikgu kata mungkin, maybe. Ni ayat dia. My phone is expensive. Mana perkataan yang negatif tu kita warnakan colour merah, colour jahat sikit. But tetapi my school bag is cheap. Yang mana yang baik-baik tu kita warnakan dengan warna hijau. Ha, ni positif, ni negatif. Ni mahal, ni murah. Tu cara macam mana kita nak gabungkan antonim, kata berlawanan maksud dalam ayat yang sama. Okay, ayat kedua untuk homework challenge, cikgu nak tambahkan slow dengan fast. Dalam kisah Sang Arnab dan Sang Kura-Kura, semua orang dah baca kan sebelum ni? The Rabbit and the Tortoise. Kita boleh buat ayat, the rabbit is very fast, but the tortoise. Ejaan dia tortoise guys. Ejaan dia tortoise. Sebutan dia tortoise. But the tortoise is very slow. Kata hubung but ni dia untuk benda yang berlawanan guys. Apa-apa yang berlawanan, contohnya laju dengan perlahan, berlawanan tak? Ha, dia berlawanan. So kita boleh guna kata hubung but, tetapi. Eh, slow lah negatif kan. Slow negatif, fast ni positif. So dia hijau. Ha, tu dia. Okay, so kalau awak dah siap yang kuning ni, thank you very much. Boleh keluar kelas sekarang. Kalau awak nak siapkan homework challenge pun boleh. Cikgu akan tunggu di sini selama 5 minit sehingga jam 1.10. Alright, so that's all the time that we have for today. I hope you enjoy the class. Dan cikgu harap cikgu dapat jumpa awak semua, semua murid tahun 5 Bestari pada hari Isnin, 8 Mac 2021. Next week, Monday. Okay, jangan ada yang tak datang. Cikgu nak tengok semua orang. Siapa-siapa yang ada soalan ataupun permintaan boleh bersama-sama dengan cikgu dalam 5 minit terakhir ni dan boleh tanya dekat ruangan komen. Kalau takut nak tanya kat situ, boleh tanya dekat WhatsApp.
Bat dah pakai ke? Bat dah, new dah, chip dah, big ke dah? Oh, big, big, big belum. Big tak ada pakai lagi. Horrible yang dah. Thank you, sir. Oh, Damia kata thank you. You are welcome, Damia. Thank you very much. I see you on Monday. Jumpa hari Isnin. Dan pastikan PDPR pada hari Jumaat juga dijalankan dengan baik. Sebab ni nak penutup dah ni. Kita punya penutup last kali PDPR hari Jumaat besok. Untuk siapa-siapa yang nak join bacaan Yasin SKBR, kita orang akan buat apa ni, YouTube live pada hari besok pagi untuk sesi bacaan Yasin. Link dia cikgu akan berikan pada malam ni untuk bacaan Yasin. Tu je ke ayat? Yes, Damia, dua ayat saja. Kalau awak mampu buat lebih, contohnya katalah Damia mampu buat ayat untuk gabungkan semua ni dalam 5 ayat yang berbeza, cikgu benarkan, boleh, no problem. Tapi pastikan ayat awak berada dalam keadaan yang betul, eh, ejaan semua betul dan struktur grammar dan tata bahasa dia pun betul. Sir, maaf saya lambat, Darwish Ryan. It's okay, Darwish. Tugasan dia dah berada di sini dah. Awak hanya perlu salin kotak berwarna kuning yang menyediakan kata sifat dan kata berlawanan maksud dengan dua ayat bawah ni. Darwish jangan salin yang tepi ni sebab tepi ni ada dalam buku teks. Sorry sir, saya lambat masuk. It's okay, Kirana. Kirana boleh tarik slider, slider dekat YouTube tu, tarik sampai belakang sikit untuk memulakan kelas tahun 5. Kelas tahun 5 dia punya tajuk dia adalah ni, basic adjective. Kalau awak jumpa tajuk lain, contohnya awak jumpa tajuk tahun 3 tadi adalah crossword puzzle, tu bukan darjah 5, tu tahun 3 punya. Assalamualaikum sir, saya Kirana. Waalaikumsalam Kirana, thank you for coming. Cikgu akan stay selama lagi 2 minit untuk kalau ada soalan ataupun... Oh, siannya Darwish Ryan. Darwish bagi emoji tu. Emoji orang sakit peluh kat tepi. It's okay, Darwish, saya penat. Takpe Darwish, saya faham. Latihan ni, kalau Darwish rasa penat dan tak larat nak buat sekarang, cikgu beri kebenaran untuk Darwish buat kemudian. Hari ni hari apa? Khamis eh? Khamis ada sekolah agama petang ke? Tak ada kan? Okay, kalau tak ada, cikgu benarkan awak buat sambung tugasan ni pada waktu petang. Nak buat malam pun boleh. Nak buat pada waktu lapang besok atau Sabtu Ahad ni pun cikgu masih benarkan lagi. Jangan risau. Sebab sebelum ni cikgu dah interview beberapa orang guru bahasa Inggeris lain di daerah Tampin masa kita orang kursus hari Selasa hari tu. Ramai cikgu kata kebanyakan murid diorang hantar antara 2 ke 5 hari daripada hari dia bagi tugasan. So cikgu boleh bagi kebenaran sampai hari Ahad ni. Tapi jangan lebih hari Isnin sebab hari Isnin kita dah masuk sekolah. Yang ni daripada page 14 tadi ke? Oh sorry, page 8. So kepada yang baru masuk, cikgu akan tuliskan muka surat untuk buku teks dia. This is textbook page 8. Buku teks muka surat 8. Cikgu buat apa? Cikgu tengah mengajar tahun 5. Abang Nas nak masuk kamera? Nak tak? Ni keluar TV ni. Tak nak? Malu. Sir, tadi saya buat seni. Oh, patutlah Darwish letih sebab Darwish minat melukis. Dia lukis lawa, dia lukis seni lawa-lawa. Oh, sekejap eh. Ada soalan daripada WhatsApp. Okay, cikgu bacakan soalan dia. Sir, kenapa sir tulis dalam kotak tu semua huruf kecil? Okay, kita hanya akan tulis huruf besar pada permulaan ayat. Tapi kalau awak tengok di sini, ni bukan ayat. Ni semua adalah senarai perkataan. Jadi kita nak bezakan penulisan perkataan dengan penulisan ayat. Kita tulis huruf besar untuk permulaan ayat. Kalau awak tengok bahagian bawah ni, dua contoh yang cikgu bagi ni,
cikgu mulakan M dengan huruf T, cikgu, huruf besar. Tapi dalam kotak ni semua huruf kecil kecuali tajuk dia. Ha, tajuk baru huruf besar. Soalannya bagus. Jangan ada orang gelakkan eh, walaupun ada orang rasa lah takkan benda tu pun tak tahu. Ha, jangan gelakkan sebab soalan dia tu soalan yang dia nak tahu kenapa. So cikgu dah terangkan dah. Kalau perkataan dan frasa, kita tulis huruf kecil. Kalau permulaan ayat dan kata nama khas, kita akan tulis dalam huruf besar. Capital letter. Saya keluar dulu. Bye, sir. Okay, Damian. Thank you very much. Goodbye. See you on Monday. Oh, Irdina Hamzah pun ada. Irdina say, sorry, sir. Lambat. It's okay, Irdina. Kepada Irdina Hamzah, yang ada dekat skrin awak sekarang ni adalah untuk year 5 tau, tahun 5. So kalau awak nak tengok balik pembelajaran tahun 3, awak boleh tengok dekat bahagian awal video ni. Tarik slider YouTube tu ke bahagian belakang sikit sampai jumpa tajuk tahun 3. Tajuk tahun 3 hari ni kita buat pasal crossword puzzle, teka silang kata. Dia pasal nombor-nombor. Boleh rujuk muka surat 14 dalam buku teks, page 14 in your textbook. Sir jadi sihir. Weh Darwish, kau jangan fitnah Sir Darwish. Sir bukan jadi sihir, Sir jadi ahli sihir. Sebab kalau sihir haram oh. Ingat oh, berdosa oh. Ni ahli sihir macam anggap macam ahli magic lah. Ahli magic. Okay, tengok cikgu gerakkan cikgu punya bahu ke kiri. Sekejap, ke kiri, ke kiri, gerak kanan. Macam tu. Topi cikgu tinggi sangat lah, kamera pun tak nampak. Saya nak kena buat ke dalam buku apa? Okey, semula cikgu paparkan semula. Baik, ini adalah kita punya latihan hari ini dalam buku English 1. Kirana hanya perlu salin kotak berwarna kuning dan juga dua ayat bahagian bawah ni. Yang lain ni adalah rujukan daripada textbook page 8, daripada buku teks muka surat 8. Tajuk kita nak belajar kata sifat dan juga kata berlawanan maksud. Kata sifat dalam bahasa Inggeris adalah adjectives. Kata berlawanan maksud adalah antonyms. Cikgu ulang balik eh, Kirana. Kirana hanya perlu salin kotak kuning dan juga dua ayat contoh yang menunjukkan perbezaan kata si, kata sifat. Oh, tergolak dari Ryan. Buat dalam buku apa? Okay, yang penulisan kali ni kita buat dalam buku English 1. Minggu lepas kita ada guna buku karangan, buku English 2 dan juga buku karangan panjang tu. So, penulisan kali ni dalam buku English 1. Oh, terus bagi peace Kirana. Very good. Darwish Ryan. Thank you, sir. You are welcome, Haziq. Terima kasih, Haziq. Kalau Kirana keliru, tak pasti nak tulis yang bahagian mana, bahagian belah kiri ni tak payah tulis, yang belah kanan ni je. Bagi cikgu alihkan sekejap. Ni, belah kanan ni je. Ni dengan ni, sahaja. Kan sekarang ni kan gambar cikgu sebelah kiri kan? Semua yang belah kiri ni tak payah, awak salin yang belah kanan saja. Tapi pastikan sambil salin tu sambil faham eh. Cuba fahamkan, jangan salin kosong tapi tak faham. Ni adalah perkataan bahasa Inggeris dia. Kita tuliskan maksud di dalam kurungan. Sebelah kanan ni adalah kata berlawanan maksud, kata lawan dia, kata yang tak sama erti. Rasa kalau macam ni lebih jelas kot.
Sir, saya rehat dulu ya. Okey, thank you Darwish Ryan. Terima kasih. Sir, tulisan ke atas tu tak nampak. Tajuk ni ke? Besar sikit. Okey Kirana, how about now? Kalau sekarang boleh nampak, kata clear, sir. Adjective maksud dia kata sifat. Antonym maksud dia kata berlawanan maksud. Teacher, kenapa ayat teacher senang-senang sangat? Okey, baik. Untuk pengetahuan awak, untuk PDPR ni, untuk pengajaran dan pembelajaran di rumah, cikgu lebih suka untuk fokuskan kepada kemahiran 3M. Apa kemahiran 3M tu? Membaca, mengira dan menulis. Kalau kita berada dalam kelas sebenar di sekolah, cikgu akan fokus pada lebih banyak skill, iaitu skill reading, listening, speaking, writing, language arts. Tapi untuk PDPR ni, cikgu fokus kepada 3 kemahiran tadi saja: menulis, membaca dan mengira. Jadi sebab tu kita pergi kepada benda-benda asas je. Kita pergi pada adjektif, perkataan pendek-pendek, cara pembinaan ayat yang betul dan gramatis. Jadi cikgu tak nak nanti awak belajar benda-benda yang susah tapi satu benda pun tak masuk dalam otak. Tak nak. Biar kita belajar benda yang simple, benda yang mudah, tapi benda mudah ni tadi jadi asas yang membolehkan kita faham bahasa Inggeris dengan lebih cepat. Macam tu. Walaupun ayat dia nampak senang kan, macam alai ayat dia, my phone expensive, my school bag cheap. Macam ayat darjah satu je teacher. Memang. Tapi kalau yang ni pun awak tak dapat kuasai, rasa-rasa boleh tak buat ayat panjang-panjang? Susah. Sebab tu kita kena kuasai kemahiran asas ni dulu. Okay. Soalan tu cikgu tak marah. Soalan tu bagus. Dia nak tahu kenapa kita buat ayat yang senang-senang sangat. Mungkin pada awak senang tau, tapi mungkin pada kengkawan yang lain, macam kengkawan yang lemah, kengkawan yang tak dapat join kelas kita kan, mungkin bagi dia orang susah. Sebab tu cikgu perlu bimbing. Cikgu nak setiap murid dia dapat kandungan pembelajaran ni. Okey, jam cikgu dah menunjukkan pukul 1.19. Cikgu akan stay lagi 1 minit. Pada jam 1.20, cikgu akan keluar dan log out. Cikgu nak ucapkan terima kasih, syabas dan tahniah kepada semua murid yang join sesi PDPR daripada bulan 1 hari tu. Kita start bulan 1, 20 hari bulan 1. Sepatutnya start 20 hari bulan 1, tapi kita punya kelas 23. 23 tu hari apa? Tapi kita dah start bulan 1 sampai sekarang ni bulan 3. 8 Mac depan kita akan masuk sekolah. Pastikan awak semua bersedia dari segi fizikal, mental, persiapan, peralatan. Bila awak masuk sekolah dalam keadaan bersedia, awak pun akan belajar dalam keadaan gembira, insyaAllah. Dah 1.20 belum? Genap 1.20. Alright, it's 1:20 PM. Kepada yang nak menyelesaikan tugasan ni, bahagian sebelah kanan ni, sini sini kan. So awak boleh tekan butang pause ataupun screenshot untuk dapatkan paparan latihan ni. Cikgu akan matikan paparan sekarang. Cikgu nak ucapkan terima kasih. Thank you very much. Goodbye and I see you next Monday on 8th of March 2021. Thank you and goodbye.